Kitty. Headshot. Nice. Double kill. Ultra kill. Headshot. Dalam ni. Top tengah. Jangan tak ada. Top tengah. Kiri. Kiri nak ke? Flag successfully captured. Seriously headshot kau gitu. Wah. Hai, body aku. Best. SK kita. SK kita. Kau body aku. Saya satu SK kita. Hala. Kiri kiri. Itulah kita dapat flag dah. Top kiri ni. Top drop kita. Masuk eh, tak flag. Nice. Mati eh. Alah, dia jaga flag lah. Jaga pun satu tak tahu. Tak tahu kanan. Ultra kill. Tinggal keluar. Ya lah. Belum keluar lagi. Belum. Grand kill. Kiri kiri kiri. Headshot. Ala. Kiri. Kiri pintu kecil. Satu. Batik. Tak ada ni rifle. Benjen. Tengah. Nak try lah ini lah. Try apa? Pemas. Pemanan? Ya. Dah aku lah. Tak tahu lah. Fire in the hole! Fire in the hole!
Top tengah. Double kill. Hey. Kanan. Flag captured. Flag kanan keluar. Lebih step kau. Headshot. Top tengah. Top tengah ni. Flag drop. Flag kanan. Top. Let drop eh kanan. Flag dropped. Nice. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Ready. Headshot. Top kiri ni. Tengah. Top kiri. Tengah ni. Black. Mati. Dia. Flag taken. Ikut tunnel. Kiri ya. Dekat tunnel dulu mati macam tu. Dia dah lagi flag dia. Ya Allah. Berapa banyak orang je. Flag taken. Kanan. Kanan top. Flag return. Babi nak milih. Ada apa? Square kita eh patut ada shot itu ni mana flag alumin baik satu lagi flag
captured. Se la quiere nadie. Ultra kill. Sudah seri. Team victorious. MVP terus.